Nampilan celebrity del canal Nelofa di Kuala Lumpur Fashion Week kemarin telah menarik perhatian ramai orang. Netizen mendakwa pakaian yang dikenakan tidak sesuai dengan imej berhijab beliau. Malah mereka turut mengkritik gaya catwalk selebriti cantik itu. Chef Wan menerusi laman Instagramnya menyelar sikap netizen yang suka membawang dan menjaga tepi kain orang. Menurut Chef Wan, setiap orang mempunyai citarasa tersendiri apatah lagi ianya untuk digayakan dipertunjukkan penting.